Setiap kali merayakan Aidilfitri, telatah kanak-kanak ketika beraya menyerikan lagi sambutan bagi saya. Merekalah yang paling seronok menjamu pelbagai hidangan, bermain bersama sanak saudara dan gembira bila mendapat duit raya. Malah keceriaan ini semakin dirasai apabila rakan-rakan dan pelbagai bangsa turut serta merayakan Aidilfitri. Inilah keunikan tradisi di negara kita yang merupakan identiti negaraku. Buat mereka yang berkhidmat di hari raya, luangkan sedikit masa untuk menghubungi keluarga yang tersayang. Kepada seluruh rakyat Malaysia, saya dan keluarga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.